Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yang Mohd Datuk Yang Dipertua. Terima kasih sahabat saya Yang Mohd Sekijang. Untuk pengetahuan Yang Mohd, sebelum itu saya izinkan saya untuk menjawab soalan ini bersekali dengan satu soalan yang lain, iaitu membincangkan isu yang sama, iaitu daripada Yang Mohd daripada YB Merbok. Mohon izin Yang Mohd. Terima kasih. Berhubung dengan pelaksanaan cadangan umum jawatankuasa SIDO nombor 34 seperti yang dibangkitkan oleh ahli yang berhormat, kerajaan bersetuju agar reservasi ke atas artikel 9 dalam kurungan 2 tersebut dikekalkan. Keputusan ini diambil selaras dengan peruntukan yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan dan Dasar Setia Ada Kerajaan berkaitan taraf kewarganegaraan. Untuk makluman ahli yang berhormat, kedua-dua lelaki dan wanita warga negara Malaysia boleh memohon kewarganegaraan Malaysia bagi anak mereka yang lahir di luar negara di bawah perkara 14 dan perkara 15 dalam kurungan 2 Perlembagaan Persekutuan tertakluk pada pematuhan syarat dalam bahagian 3 Perlembagaan Persekutuan, Kaedah-kaedah Kewarganegaraan 1964 serta perundangan berkaitan yang berkuat kuasa. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih. Soalan tambahan, sila sekejap. Yang Dipertua, saya ingin memberikan sedikit penjelasan. SIDO itu bermakna Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women. Jadi soalan saya, contohnya seorang lelaki warga negara Malaysia telah berkahwin dengan warga asing dan anak dilahirkan di negara asing. Tetapi untuk permohonan kewarganegaraan untuk anak memang mudah. Dalam masa 3 bulan boleh selesai. Tetapi seorang wanita warga negara Malaysia berkahwin dengan warga negara asing dan anak itu dilahirkan di negara asing, kadang-kadang ditolak permohonannya dan juga kadang-kadang mengambil masa yang lama bertahun-tahun untuk mendapatkan taraf kewarganegaraan kepada anak tersebut. Jadi mengapakah masih berlaku diskriminasi terhadap wanita-wanita Malaysia? Terima kasih. Saya sekejang, sila timbalan Menteri. Kalau warga negara kita wanita dan berkahwin dengan warga negara asing, walaupun ada perkahwinan yang teratur dan diiktiraf, anak tersebut tidak semestinya menjadi warga negara Malaysia secara automatik. Kenapa Yang Mohd? Untuk mengelakkan agar anak yang dilahirkan itu tidak mendapat dui warga negara atau dua warga negara. Sebab negara-negara lain juga akan anak yang lahir di luar negara akan mengikut warga negara bapa. Jadi sebab itulah kita perlu teliti untuk mengelakkan dua warga negara yang diberikan kepada anak, dan sekiranya belum mendapat warga negara mengikut bapa, bolehlah memohon di bawah perkara 15.2, dan kita faham jika ada masalah yang dihadapi oleh orang ramai termasuk NGO-NGO dan juga Yang Mohd sendiri, bolehlah berjumpa dengan Jabatan Pendaftaran Negara. Ini soal keselamatan dan kedaulatan negara yang mesti kita pastikan. Terima kasih.